Okey, kita mulakan. Siapa nak baca? Pelajaran hadis 1537 ya. Okey, silakan. Dari Ibnu Abbas. Sila. Dari Ibnu Abbas, dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa mendengarkan perbukaan satu kaum, padahal mereka tidak suka kepadanya, nescaya dituang anuh di dua telinganya pada hari kiamat, yakni iman. Diriwayatkan oleh Bukhari. Ya. Perembukan tu mana pembicaraan ya. Pembicaraan. Baik, 1537 catatkan dulu hadis sah. Matan, dilarang mendengar-dengar perbualan orang. Hukum haram. Perembukan tu pembicaraan atau perbualan. Apa maksud hadis ni? Mendengar pembicaraan orang lain yang ternyata mereka menunjukkan sikap-sikap tidak senang, maka pendengarnya bererti melakukan perbuatan dosa. Dan hukumannya ialah kelak di akhirat, kedua telinganya akan dituangi cairan timah. Itu dikatakan ya al-anuk, cairan timah. Apa bahasa kita selalu orang Jawa cakap menguping pembicaraan. Ya, suka nguping. Suka nguping. Ya. Ini busybody ya. Busybody. Jadi rupanya perbuatan ini perbuatan yang tidak baik ya. Jadi telinga macam ni dia punya azab di akhirat besok akan tuangkan cairan timah. Jadi sebab itu dikatakan di sini ia hukumnya haram. Baik, ini satu bab lain pula yang hadis 1538. Siapa nak baca? Sila. Dari Anas yang berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, kebahagiaan bagi orang yang cacatnya melalaikannya daripada memperhatikan cacat-cacat manusia. Dikeluarkannya oleh bazar dengan isnad yang hasan. Okey, 1538 catatkan. Hadis sah. Matan, dicela orang yang tidak mahu memperhatikan cacat diri sendiri. Hukum lil irsyad. Lil irsyad ni untuk pimpinan ya. Baik. Apa maksud hadis yang dibaca tadi? Iaitu seorang yang memerhati kesalahannya sendiri dan selalu berwaspada atas segala kekurangan dirinya,
sehingga ia tidak sempat untuk melihat kesalahan atau mencari-cari kesalahan orang lain. Maka orang semacam ini adalah manusia yang sangat berbahagia di sisi Allah. Artinya lebih merenungkan diri sendiri, kesalahan diri sendiri daripada membicarakan orang lain. Itu maksud. Ada bunyi lagi. Tu nak cari siapa ekor siapa ni. Ekor siapa. Nak cari ekor siapa ni. Ada lagi tak? Ha? Ada. Ada lagi ekor. Tes 1, 2, 3. Tes 1, 2, 3. Okey. Itu yang dikatakan sebaik-baiknya, mana kita lebih memperhatikan kesalahan diri kita sendiri, daripada memperhatikan kesalahan orang lain, sehingga keaiban diri sendiri kita tak sedari. Lebih baik kita tengok keaiban kita, sibuk dengan keaiban kita daripada membicarakan keaiban orang. Inilah dikatakan orang yang akan mendapat kebahagiaan di sisi Allah Ta'ala. Lagi? Siapa nak baca? Buka mic kalau nak baca. Okey, sila. Dari Ibnu Umar, ia berkata dalam sabda Rasulullah SAW, barang siapa merasa besar pada dirinya dan sombong di dalam-dalamnya, dan terlalu dapatkan Allah dalam keadaan yang murka kepadanya. Yang keluarganya oleh hakim dan laki-lakinya orang-orang yang pengajaran. Catatkan Hadis 1539, hadis sah. Matan, dilarang menyombong. Hukum haram. Baik. Maksud hadis ini, berjalan dengan sombong dan menganggap dirinya besar adalah merupakan perbuatan durhaka kepada Allah, dan kelak Allah akan murka kepadanya. Jadi, contoh-contoh Khalifah Ar-Rashidin, ia adalah contoh yang baik. Dia walaupun seorang khalifah, tetapi ia merendah diri pada rakyat-rakyatnya, sehingga terkadang dia berjalan untuk mencari atau melihat keadaan kehidupan rakyatnya. Jadi ini yang dikatakan manusia yang mulia. Tapi kalau seandainya dengan kedudukan menambahkan dia lagi sombong, dan tidak memperdulikan orang yang di bawahnya, atau memperkecilkan orang-orang yang di bawahnya, maka kedudukan hadis ini memang kenalah pada diri yang tersebut. Sebab itu perbuatan sombong ini ataupun sifat sombong ini yang boleh ialah Allah. Allah boleh bersifat sombong, bersifat jabar, dia boleh bersifat sombong, tapi manusia tak boleh. Sebab manusia itu adalah hamba kepada yang maha besar, yang boleh sombong, iaitu Allah, bukan kita.
Sebab Allah yang menciptakan kita, yang menciptakan makhluk. Dia berhak untuk sombong, kita tak berhak. Siapa yang merasa sombong lagi? Mula-mula ialah iblis, istakbara. Dia merasa dirinya sombong. Di sini dia menggunakan bahasa ta'azoma. Ta'azoma daripada perkataan azim. Azim tu besar. Ta'azoma ni dah wazan, membesar-besarkan diri. Itu bahasa dia. Membesar-besarkan diri, dan tidak boleh nak ditegur siapa. Ini di dunia bolehlah. Dialah hero. Tetapi besok di akhirat, orang ini adalah orang yang paling dimurkai Allah. Lagi kita teruskan 1540. Apa nak baca? Sila. Buka buka mic. Silakan. Mic kena buka. Okey, sila. Dari Sahal, dari Sahal. An Sahlin, daripada Sahal. Jadi diceritakan di sini, tapi kita cantikkan dulu dia punya hukum. 1540 hadis sah. Matan. Dilarang tergesa-gesa dalam hampir semua urusan. Hukum lil irsyad. Hukum lil irsyad. Untuk pimpinan. Dalam kata-kata lain, dikatakan sebagai ta'ajjala minas syaitan. Ta'ajjala tu maknanya ialah tergesa-gesa. Jadi tergesa-gesa itu adalah daripada syaitan. Jadi oleh itu, nampaknya di sini menerangkan salah satu dari sifat syaitan ialah tergesa-gesa dalam bertindak atau melakukan sesuatu sehingga menjadi tidak baik. Dalam menyelesaikan suatu urusan dan setiap perbuatan syaitan mana haram ditiru oleh manusia. Jadi sebenarnya kalau kita ambil pelajaran daripada ta'ajjala ni, tergesa-gesa tu minas syaitan, daripada syaitan. Kita kena lawan. Terutama biasanya, kalau kita nak berpergian, biasanya di situlah adanya sifat ta'ajjal, iaitu tergesa-gesa. Apa akibatnya? Akibatnya barang-barang penting kadang tertinggal. Kerana tergesa-gesa, tengok barang yang penting tertinggal. Jadi ingatkan, bila kita terutama berpergian, kawal perasaan tergesa-gesa tu supaya kita punya ingatan itu dapat fokus barang apa yang belum dibawa lagi. Apa yang belum dibawa lagi. Kalau kita tergesa-gesa, memanglah kita akan kecewa. Sebab ta'ajjala tu minas syaitan. Tergesa-gesa itu daripada syaitan. Kecewanya apa? Kita lupa
nak bawa itu, nak bawa ini, yang patut nak dibawa, yang penting nak dibawa, yang itu kita lupa. Yang lain dah nak dibawa dah, dah dibawa. Tapi yang penting tu boleh terlupa. Ini ya, satu perkara yang kena diambil tahu ya. Ialah saya katakan biasanya sifat kita ni bila nak berpergian. Ini biasanya ya, kita ada sifat ta'ajal, tergesa-gesa. Sebab itu bila kita baca di sini, ingat ya, tenangkan sedikit kita punya fikiran. Jangan kita ya, ikutkan gesaan-gesaan, buat tenang. Supaya apa? Kita tidak kecewa. Itu dikatakan kecewa tadi ya, terkadang barang yang penting nak dibawa tak dibawa ya. Jadi bila baca di sini jadi panduan kepada kita ya. Jangan sekali bila keadaan yang biasa tergesa-gesa nak cepat-cepat ya, kita kena kawal tenang. Itu saja cara dia ya, kawal dan tenang ya. Sebab ia akan membawa kepada kekecewaan. Ujungnya kekecewaan ya. Baik, 1541 siapa nak baca? 1541. Silakan buka mic ya. Yang dulu. Okey, silakan. Baik, 1541 hadis lemah. Matan dilarang menganggap sial akan sesuatu. Hukum sebab lil irsyad. Hukum ya. Hukum sebab lil irsyad. Ia untuk pimpinan. Jadi maksud daripada hadis ini, seseorang yang menganggap bahawa sesuatu itu membawa sial pada dirinya, maka anggapan semacam itu adalah merupakan satu keyakinan yang buruk atau sesat ya. Satu ya, keyakinan yang buruk atau sesat. Sebab itu ya, cuba elakkan ya daripada kita merasa sial ya. Kita merasa sesuatu itu membawa kesialan. Baik, contohnya ya, selalu suka menganggap ya perkara itu sial atau tidak menjadi. Ya, contohnya kalau kita berjalan ya, untuk sesuatu yang penting, tetapi dalam perjalanan tadi tiba-tiba ular melintas ya, maka anggapan kita perjalanan kita akan membawa sial ya. Ataupun bila di rumah memegang sesuatu, tiba-tiba ya, pinggan yang kita pegang tu jatuh, pecah, kita menganggap ada berlaku sesuatu yang tidak baik. Itu menganggap juga sebagai sial ya. Dan begitu juga kadang binatang-binatang yang masuk dalam rumah pun kita menganggap sebagai kesialan. Jadi artinya ya, hal-hal yang demikian cuba kita elakkan daripada prasangka demikian. Jangan berprasangka begitu ya.
Dalam satu doa Nabi dikatakan, ya, bila kita merasa benda-benda yang kita rasa sial, ya, kita suruh dia mengucapkan doa Allahumma la khaira illa khairuka wala tayra illa tayruka wala ilaha ghairuka. Ya, wahai Allah, tidak ada kesialan melainkan kesialan daripada Engkau. Ya, maknanya datangnya daripada Allah. Jadi kita tak boleh menganggap itu sial. Ya, wala ilaha ghairuk, dan tidak ada kesialan melainkan ia daripada Engkau. Nah, itu ya. Wala ilaha, dan tiada Tuhan ya selain Engkau. Wala ilaha ghairuk, dan tidak ada Tuhan selain Engkau. Itu doanya, Allahumma la khaira illa khairuka wala tayra illa tayruka wala ilaha ghairuk. Ya. Dan satu lagi dikatakan, Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yarfa'u sayyiati illa anta wala ilaha wala haula wala quwwata illa bik. Ya. Nah, dia ya, doa-doa yang sedemikian itu ya, artinya ialah menolak atau mententeramkan hati kita supaya benda itu tidak berlaku. Yang kita anggap sebagai satu kesialan tu ya, tidak akan berlaku, tidak akan terjadi. Nah, jadi pegangan kita menganggap sesuatu sial tu rupanya adalah sifat yang tidak baik pada diri kita. Nah, jadi tidak ada pergantungan kita pada Allah Ta'ala. Ya. Allahumma la khaira illa khairuka. Wahai Allah, tidak ada kebaikan melainkan kebaikan daripada Engkau. Wala tayra illa tayruka, dan tidak ada kesialan melainkan kesialan daripada Engkau. Wala ilaha, dan tidak ada Tuhan ya ghairuka, selain Engkau. Itu maknanya menolak perasaan sial. Ya, itu doa daripada Nabi ya. Tak apa kalau saya belum pernah bagi doa tu ya, nanti saya salinkan ya, dicatatlah ya, doa itu. Jadi doa itu insya-Allah kalau kita merasa benda tu memang macam biasanya berlaku, wah ini mesti ada perkara tak baik. Nah, kalau biasa kita bawa benda tu jatuh, pecah ya, biasa akan merasa perasaan macam tu. Jadi caranya bacalah doa itu ya. InsyaAllah tidak akan berlaku apa-apa ya. Baik ya, kita teruskan lagi hadis yang ke berapa ni? 1542. Siapa nak baca? Saya, Ustaz. Silakan. 1542. Okey. Dari Abi Darda, dia berkata dari bersabda Rasulullah SAW, sesungguhnya orang yang suka melaknat itu tidak akan jadi ahli syariat dan tidak saksi-saksi pada hari kiamat yang dilakukan dia oleh Muslim. 1542 carikan hadis sah. Pelaknat matan pelaknat tidak akan dijadikan pembela dan saksi pada hari kiamat. Hukum haram melaknat. Baik. Maksud daripada hadis ini, orang yang selama di dunia ini suka melontar kutukan atau laknat kepada orang lain, maka kelak di hari kiamat
walaupun ia orang baik, tidak boleh memberikan pertolongan kepada orang lain bila kelak Allah akan membuka pintunya kepada orang-orang yang baik untuk memberi pertolongan kepada orang lain. Juga orang semacam ini tidak akan dijadikan saksi oleh Allah dalam pengadilannya di hari akhirat kelak. Sebab itu, elakkan diri, jangan suka melaknat, atau mengutuk. Melaknat tu selalu menyumpah, Ustaz. Ya. Sama dengan menyumpah. Jadi kita jangan jadikan diri kita suka mengutuk, suka melaknat. Jadi hal ini rupanya di hari akhirat kalau baik sekalipun tidak ada artinya. Seolah-olah Allah menyisihkan kita daripada golongan lain, golongan yang baik lain. Macam itulah sifat orang suka sikit-sikit mengutuk. Mengutuk kadang dengan bahasa-bahasa yang mana bahasa kotor. Itu bahasa-bahasa kutukan namanya. Suka memaki-maki terhadap kepada orang lain. Dan sebenarnya hal ini dia terbiasa juga kepada siapa yang membiasakan. Dia jadi satu kebiasaan. Sebab itu kita benda yang macam ni jangan dibiasakan. Bila dibiasakan, dia akan jadi satu penyakit kat kita. Mudah kita mengutuk dan melaknat atau memaki-maki, perkataan memaki-maki. Jadi kalau kita boleh kawal, tak biasakan, dia tidak akan berlaku. Ini kerana dia dah biasa. Jadi satu kelaziman lah. Sehingga hidup dia kalau tak melaknat tak menjadi. Mesti nak melaknat juga, nak mengutuk juga, nak memaki juga. Macam tu. Baik, tak apa, kita teruskan lagi hadis 1543. Siapa nak baca pula? Okey, sila. Dari Mu'az bin Jabal, dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa ejek saudaranya lantaran suatu dosa, tidak ia mesti juga mengamalkan seperti itu. Dikeluarkan dia oleh panitia dan dia hasankan dia, tetapi sanadnya muqattib. Baik, 1543. Hadis boleh dipakai. Matan, dilarang mengejek seseorang atas perbuatan dosanya. Dilarang mengejek seseorang atas perbuatan dosanya. Hukum lil irsyad. Baik, saya ulang balik Dia punya hadis tu diterangkan katanya, barang siapa mengejek saudaranya kerana sesuatu dosa, maka kelak ia tidak akan mati sehingga ia sendiri mengamalkan perbuatan kejahatan tersebut. Ini satu yang mana bahaya. Maknanya kita mengutuk seseorang ataupun kita mengejek seorang dengan perbuatan jahatnya, sebelum mati, nanti orang yang mengatakan ini atau yang mengejek ini akan melakukan perbuatan itu. Kalau dia menuduh-nuduh orang
orang saudaranya kafir contohnya, ya, tak betul nanti dia sebelum mati dia kafir. Ya, tu nak hati-hatilah, ya. Sebelum mati, ya, dia akan melakukan, ya, perbuatan kafir itu, ya, ataupun lain-lain, ya. Sebab itu, ya, kita tidak tahu, ya, bagaimana akhir hayat seseorang. Ya, terkadang baik awalnya, buruk sudahnya. Terkadang buruk awalnya, ya, baik sudahnya. Terkadang, ya, baik, ya, jahat atau buruk pada awalnya, baik sudahnya. Tapi terkadang terbalik juga, macam tu. Dia boleh terbalik, ya. Baik, seseorang dalam hadis ni, ya, seorang yang mengejek orang lain kerana suatu kesalahan, maka mungkin sekali, ya, di hari lain dia sendiri akan melakukan perbuatan yang, ya, buruk itu. Hal ini seolah menunjukkan bahawa Allah akan membalas seseorang yang mengejek orang lain yang berbuat salah, sehingga orang itu melakukan perbuatan yang salah dan tidak baik. Sebab itu, ya, kita jangan mengutuk atau mengejek, ya, seseorang dengan perbuatan buruknya. Khawatir nanti, ya, kita akan melakukan perbuatan itu semana yang kita katakan pada saudara kita. Itu dikatakan sebelum mati, itu bahaya tu. Sebelum mati, ya, dia akan melakukan perbuatan itu, kan bahaya, ya. Jadi dalam hadis ini, nak dikira hadis ini katanya, ya, 1543. Ya, hadis ini boleh dipakai. Kenapa disebut boleh dipakai? Sebab hadis ini adalah kedudukan dia lemah, tapi boleh dipakai, ya. Jadi artinya, ya, kerana ia sesuatu akhlak, ya, bab mengenai tentang akhlak, ya, maka, ya, artinya kita dilarang mengejek orang melakukan perbuatan dosa. Sebab setiap orang Muslim wajib mencegah orang lain berbuat dosa. Dan jika tidak dapat dihadapi secara langsung, maka boleh dengan cara lain, ya. Jadi, ya, hal ini, ya, maknanya kalau dikatakan hadis ini boleh dipakai, maknanya terkadang hadis itu lemah, ya. Tapi oleh kerana dia bab akhlak, maka kita kena ambil. Kalau kita tak ambil, ya, artinya bolehlah. Bolehlah kita mengejek-ngejek, macam tu, okay. Okey, kita teruskan lagi 1544. Okey, sila. Baik. 1544. Hadis sah. Matan. Dalam bermain-main, dilarang juga berdusta. Hukum haram. Baik, apa maksud hadis ni? Ya, dengan sanad qawi, ya, dengan sanad kuat. Qawi itu maknanya kuat, ya. Baik, maksudnya ialah seorang yang bercerita kepada orang lain, tetapi isi ceritanya itu dusta.
sebab ia ingin menarik perhatian daripada pendengarnya, sehingga pendengarnya dapat tertawa. Termasuk dalam pengertian ini adalah melawak. Oleh kerana itu, pekerjaan melawak termasuk dalam pekerjaan yang dikatakan celaka oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jangan nak jadi raja lawak pula, ya. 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 Jadi ya, dalam hadis ni, kalau dalam bab tasawuf, dia lagi keras dia punya apa cara tafsiran dia, ya. Dia lagi keras, ya. Jadi artinya, ya, bukan maknanya Nabi tak pernah lawak. Nabi juga pernah melawak, ya. Tapi melawak itu dia tidak dusta, ya. Contohnya dikatakan bahawa dia bercerita kepada seorang tua, perempuan tua, dia kata, ya, orang-orang tua tak ada masuk syurga. Orang tua tak masuk syurga, ya. Orang tua tu menangislah, ya. Menangis bila dengar orang tua tak masuk syurga, ya. Lalu Nabi katakan, di syurga semuanya muda-muda, tak ada orang tua, ya. Melawak juga bahasa dia tu, ya. Barulah orang tua tu tersenyum, ya. Ketawa, ya. Di syurga memang tak ada orang tua, semuanya muda-muda, ya. Jadi, ya, bahasa tu bahasa yang betul, ya. Kadang kita berkata betul tapi orang menganggap salah. Macam contohnya, kalau dah pandai sembahyang, ya, kalau dah pandai sembahyang, bahasa sembahyang lah biasanya. Kalau dah pandai solat, ya, kalau kita dah pandai solat, tak payah solat, ya. Kalau kita dah pandai solat, tak payah solat. Ya, bahasa tu sebenarnya bahasa betul, tapi orang menganggap dia salah. Kenapa? Tak payah solat, pahaman mereka ialah tak payah mengerjakan solat. Faham tak? Ya? Jadi tak payah mengerjakan solat, padahal, ya, bahasa tu betul. Ya, bila dah pandai solat, tak payah solat. Ya, artinya tak susah untuk melakukan solat sebab kita dah pandai solat. Yang susah ni orang tak pandai solat, nak menghafal itu, nak itu, ini kan susah. Ya, bahasa tu betul, tetapi orang menganggap, ya, salah. Salah dalam segi makna bahasa. Jadi, oh, dia tu tak kalau kita dah pandai solat, tak payah solat lagi dah. Tak payah solat lagi, mana tak payah buat solat lagi. Kan dah salah tu, ya. Mana tak payah kita lakukan solat lagi, ya, kan dah salah. Jadi tanggapan dia salah. Sebenarnya bahasa dia betul, ya. Macam kita, kalau bahasa kita, kalau kita, ya, pandai bawa kereta, tak susah bawa kereta. Tak payah, bahasa dia tak payah bawa kereta. Bawa kereta sebenarnya tak susah, tak payah. Pasal kita dah pandai. Yang tak pandai tu dia kata susah. Jadi bahasa-bahasa macam ni kena faham lah, ya. Kalau kita dah pandai solat, tak payah solat. Jangan bahasakan pula, orang jangan dipahamkan pula, oh, tak payah kerjakan solat. Itu salah lah. Solat kita kena lakukan, kena kerjakan. Orang dah pandai solat, memanglah tak susah. Bacaan dah tahu, semua dah tahu, rukun sujud semua dah tahu, rukun dah tahu, kan tak susah. Tak payah tu mana tak susah, ya. Jadi walaupun itu berupa gurauan, tetapi betul. Ya, bahasa tu betul, ya. Lagi? Ada lagi? Kita teruskan. Yang keberapa ni? 1,
545. 1545 siapa nak baca, silakan. Ha. Dari Anas dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ia berkata, pembayaran jariah kepada orang yang memperlihat itu ialah untuk memintakan ampun baginya. Diriwayatkan dia oleh Al-Harith bin Al-Usama dengan isnad yang lemah. Okey, boleh catatkan. Hadis 1545, hadis boleh dipakai. Matan dia, dianjurkan minta ampun bagi orang yang kita ghibah. G-H-I-B-A-H, ghibah. Arabnya ghin ya baha, ghibah. Saya ulang balik. Dianjurkan minta ampun bagi orang yang kita ghibah. Dalam bracket, cakap mengatakan dia di belakang. Ya. Mengatakan dia di belakang. Hukum sunnah. Hukum sunnah. Baik ya, saya mak semula. Maksud hadis di atas, kalau seseorang yang ghibah, iaitu mengumpat orang lain atau mengata belakang orang lain, maka sebagai dendanya hendaklah ia mohon ampun kepada Allah atas dosa orang yang diumpat itu. Ya. Di sini dia darjatnya lemah, tapi boleh dipakai. Ya. Artinya boleh dipakai itu kerana ia berupa sebagai akhlak. Ya, akhlak itu adalah akhlak yang tercela. Maka ya kita tidak boleh buat ghibah kepada orang yang lain. Ya, sehingga kalau nak dikatakan engkau mintakan ampun untuk diri orang itu. Jadi mana kita kena mintakan ampun untuk orang yang kita umpat itu. Ya. Terkadang baru masuk kelas, kita dah umpat kawan kita, kawan tu pun datang. Minta maaf ya, tadi saya umpat kau. Kan? Jadi terus minta maaf. Baru mengumpat kau ni. Ya, jadi kita minta maaf. Senanglah orang tu muncul, kan? Baik ya, kita teruskan lagi. Ada satu hadis lagi untuk bab ini. Ya. Bab akhlak yang tercela ni. 1546. Siapa nak baca? Bila? Dari Aisyah berkata dalam sabda Rasulullah SAW, laki-laki yang paling dibenci Allah ialah pembantu yang menumpat di sana teman di keluarganya macam muslim. Baik, catatkan ya hadis yang akhir ni. 1546 hadis sah. Matan, dilarang bertengkar. Hukum haram. Mikul hadis ini, orang yang paling dibenci di sisi Allah adalah orang yang mengelak dari kebenaran dalam berbantah. Artinya atau maksudnya, seorang yang melakukan perdebatan atau bertukar fikiran dengan orang lain, tetapi mengelak dari kebenaran yang ditunjukkan oleh lawannya
dan teguh pada kesesatan serta menganggap dirinya sendiri benar walaupun fakta tidak mendukungnya. Ini adalah perbuatan yang tercela. Artinya, ya, ini dikatakan orang yang abghadur rijal, orang yang paling dibenci ilallah, kepada Allah, orang yang mengelak dari kebenaran dalam perbantahan. Dia keras, sombong. Padahal fakta, dalil jelas kepadanya. Tapi dia tak boleh terima. Dia tetap tegakkan kebatilan dia. Ini adalah manusia-manusia macam ni, manusia yang dianggap sebagai orang yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Nabi dengan orang-orang musyrikin, Nabi berdebat. Berdebat tentang ketuhanan, berdebat tentang kebenaran. Nabi juga berdebat dengan orang Yahudi, dengan orang Nasara. Berdebat dengan dalil atau nas, wahyu daripada Allah Ta'ala. Jadi artinya kalau seandainya kita berdebat dalam sesuatu perkara dan ada nas dan keterangan yang sahih atau fakta yang jelas, kita tidak boleh mengelak daripadanya. Kita terpaksa akur dan terima. Tapi kalau tidak ada, tak jelas, tak patut kita nak menerima. Jadi jelas, yang jelas itu adalah keterangan kebenaran. Apalagi kalau hal berkaitan dengan agama, yang jelas itu keterangannya adalah daripada Quran. Yang jelas keterangan itu daripada hadis yang sahih. Itu akan menjadi satu pegangan yang kita terpaksa akur. Dulu zaman khalifah pun macam tu. Walaupun dia seorang khalifah, kedudukannya tinggi dalam masyarakat, tapi bila ditegur oleh orang awam menyebutkan tentang dalil daripada Al-Quran, maka khalifah itu akur dan patuh. Dia dengar dan diterima teguran itu. Sebab apa? Teguran itu bukan teguran dia, teguran daripada Allah. Kan Al-Quran itu daripada Allah. Tapi sekarang ini juga kena ingat, ada juga golongan-golongan yang dikatakan penyesat ni, dia gunakan Al-Quran sebagai hujah, tapi tafsirannya itu tidak menunjukkan kepada kebenaran. Golongan-golongan ini sebagai golongan Qur'aniyah. Dia tidak perlukan hadis. Dia nak Quran saja. Hadis ini adalah percakapan manusia. Hadis ini tidak tentu kedudukannya. Jadi yang tentu ialah Al-Quran. Maka dia tidak boleh terima hadis. Jadi dia golongan ni golongan Quran saja. Dia mentafsirkan Al-Quran itu dengan Al-Quran. Contohnya misal kata dikatakan solat dalam Quran itu tidak menyebut 5 waktu. Solat dalam Quran itu menyebut 3 waktu. Pagi, petang, malam. Jadi sedangkan pagi, petang, malam itu adalah tafsirannya ialah subuh, zuhur, asar, petang, malam, maghrib dan isyak. Jadi 5 waktu. Dia tak boleh terima. Dia punya solat hanya 5 waktu. Terkadang dia juga tidak solat. Sebab solat itu hanya untuk zikri, untuk ingat saja. Jadi sebenarnya solat itu hanya ingat saja. Jadi bukan perbuatan. Jadi ahli Quran, dikatakan sebagai ahli Quran katanya. Tetapi cara dia punya tafsiran tadi adalah tafsir, kebanyakannya tafsir roh'i, iaitu menggunakan fikirannya sahaja. Dalam Quran Aqimus Solah, dia tidak menerangkan bacaan solatnya
takbirnya, iftitahnya, sujudnya, tahiyatnya. Mana ada sebut dalam Quran? Ada dalam Quran menyebut bacaan tahiyat, bacaan iftitah, bacaan duduk antara dua sujud. Ada sebut? Tak sebut. Ya, jadi orang yang mendakwa dirinya sebagai golongan Quran ini, dia solat dia tidak baca apa yang kita baca. Ya, kalau dia rukuk pun dia rukuk, dia tidak akan baca apa yang kita baca. Sebabnya yang kita baca ni semuanya hadis. Dia tak pegang hadis. Tapi tak nampak golongan ini dia solat. Dia kata solat 3 waktu saja. Tapi tak nampak dia solat. Mungkin dia solat, dia hanya ingat saja. Dah sampai waktu, dia ingat saja. Tak solat pun. Dia ingatkan waktu saja. Iaitu waktu pagi, waktu petang, waktu malam. Tak solat. Dia jangan terikut-ikut dengan golongan ini walaupun dia berhujah dengan Quran. Cuba buka kata dia. Dia tak sebut surah, surah Namli, surah Baqarah, apa dia tak sebut. Dia ada menyebutkan nombor surah saja. Contohnya surah 3. Surah 3 ayat sekian. Surah 3 tu surah apa? Kita tahulah kalau surah 3 ayat surah apa. Tentu surah Al-Imran kan. Contohnya ada surah Al-Imran. Kata dia surah 3 ayat sekian. Dia sebut macam tu saja. Surah dia tak sebutlah. Dia sebut surah Al-Imran ni tak sebut. Dia surah 3 contoh. Jadi orang-orang ini dia berhujah dengan Quran. Tapi tafsirannya semua tafsiran ra'yi, ikut fikiran saja, tidak perlukan hadis. Itu salah. Kita mesti perlukan hadis sebab solat itu dalam Quran hanya perkataan apa? Aqimus solah. Dirikanlah solat. Tapi tak disebut macam mana rukuk, sujud dan sebagainya, bacaannya tak ada. Macam mana kita boleh dapat? Yang dapatnya dalam hadis. Dalam hadis itulah kita dapat bacaan dia, perbuatan dia. Dia tak boleh terima. Tak boleh terima. Jadi kalau tak boleh terima, kita sendiri tidak boleh mengikut mereka. Sebab golongan ini bukan golongan yang benar, tapi dah jadi golongan yang menyesatkan orang lain. Kita umat Muhammad, kita tahu bahawa Nabi Muhammad tu dia solat. Dia dirikan solat. Sampai bengkak-bengkak kaki dia dirikan solat. Yang kita umatnya senang-senang je. Sambil baring-baring niat dia dah solat. Senang umat Muhammad ni. Dia sambil baring-baring, sambil merokok-rokok, niat solat. Dah solat. Senang umatnya. Yang Nabi solat sampai bengkak-bengkak kaki, senang-senang nak masuk surga sampai baring-baring, isap-isap rokok, niat dia, niat dia dah solat, senang kan? Jangan sampai terikut golongan macam ni. Sebab itu kita seimbang. Kita belajar Quran, kita belajar hadis. Jadi di antara Quran dan hadis kita jumpa pertemuan itu, tafsiran itu. Jadi seimbang. Kalau kita baca Quran saja, kita tak ada panduan hadis, akibatnya tafsiran kita nanti, amalan kita, amalan yang mengikut orang-orang yang tidak ada dalil. Bila orang tu mengajarkan amalan macam ni, iya ke macam tu ke, kita pun buat, dalil tak ada, kita pun ikut je. Nampak? Itu tak nama tak seimbang. Sebab kita tak suka hadis. Tapi bila orang mengajarkan amalan-amalan ini, kita pun terus ikut. Sebab apa? Tak ada panduan. Panduan hadis tak ada. Sebab itu kena seimbang. Kita ada belajar Quran, harfiah ada. Kita belajar hadis ada. Jadi seimbang. Ada pertemuan dia. Okey akan datang kita masuk, ini ada bab baru ni. Ini dikatakan sebagai tajuk apa ni? Satu. Babu targhibi.
Babu targhibi. Boleh bariskan ya. Bab Babu targhibi fi makarimil ahlak akan datang insyaallah.